Pengguna leburai bertingkat Damansara Shah Alam Dash bakal menikmati tol percuma selama sebulan bermula tengah malam ini. Ketika mengumumkan perkara itu, Perdana Menteri yakin projek berimpak tinggi seperti leburai Dash ini memberi manfaat kepada kemudahan kepada keluarga Malaysia. Dibina sejak Ogos 2016 dan siap 30 September lepas, leburai Dash berupaya mengurangkan kesesakan lalu lintas di beberapa lokasi strategik seperti di sepanjang persiaran Mohtar Dahari, Jalan Sungai Buloh dan persiaran Surian sehingga 40% ketika waktu puncak. Projek leburai Dash ini merupakan salah satu daripada 53 buah projek berimpak tinggi dalam program transformasi ekonomi ataupun ETP yang bertujuan mewujudkan peluang pekerjaan, menjana limpahan perniagaan dan merangsang serta menyediakan banyak kegiatan ekonomi yang lebih berdaya maju. Menerusi pembinaan leburai Dash, sejumlah 12,000 peluang pekerjaan dicipta membabitkan pengurusan, kejuruteraan, teknikal, pembantu barisan hadapan dan pekerja kontrak. Pembinaan leburai ini akuinya bukan sahaja bakal memberi manfaat dalam menjimatkan tempoh perjalanan, menyuraikan kesesakan trafik malah bakal mewujudkan peluang pekerjaan di samping memacu pertumbuhan ekonomi negara.